Dia ni selalu punca daripada common plug, coil, cable plug, and banyak lagi isu lain lah kalau kata yang korang dah tukar barang-barang ni tapi still jadi dan ada isu lain. Tapi aku nak cerita ini hari coil, plug dengan cable. Okay, so benda ni diorang semua ni ada jangka hayat tau. Bukan kata kau beli kereta kau boleh pakai sampai kereta terreput. Tak boleh bang. Benda ni termasuk dalam service item ataupun wear and tear item. Okay guys, first kali ni spark plug. Ni nampak? Ini nama dia spark plug. Okay, spark plug ataupun panggil pala pencucur. Benda ni dia ada wear and tear time dia. Selalu tengok atas kereta, tengok atas model, kita letak 40k sampai ke 80k. Tukar. Rosak tak rosak, tukar. Ni satu lagi orang ramai ambil ringan, orang panggil culas. Ni sebatang ni. Orang panggil nama dia coil pack. Okay. Ada certain model dia akan pakai plug. Ada certain model lagi dia ada berkala-kala macam ni. Okay. Mostly yang berkala ni performance. So barang ni korang tukar setiap 120,000 km ataupun